Okay, geng. Assalamualaikum. Selamat pagi. Selamat datang ke YouTube channel Kuyi Haru-Haru Fishing. Siapa yang baru sampai, geng, dekat YouTube channel aku, aku ucapkan selamat datang. Dan korang jangan lupa, geng, bantu aku tekan butang subscribe. So aku dah sampai spot. Ha, inilah parit-parit dia. So aku nak mancing dekat sini. Tapi sebelum aku mancing tu, aku nak makan dulu, geng. Ha, dia beli sarapan tadi. So kita makan dulu, lepas tu kita terus mancing, geng. So jom. Bye. Okay, geng. So hari ni aku pakai setup reel Abu Garcia Max STX. Lepas tu rod Storm Discovery 612 LB, line daripada EXP Emo 20 LB, leader DFC 30 LB, dan umpan. Ni, geng, umpan. Pakai soft rock Kui kuning bas sekolah. Agak tak mau nanti, geng, kita tukar-tukar umpan lain, geng. Okay, geng, kita try kuning bas sekolah dulu. So hari ni misi tapau, ada dapat besar-besar sikit, aku nak tapau, geng. Okay, geng, jom. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day, balingan yang pertama untuk pagi yang indah ini. Makam. Kita makam ni besar-besar. Pertama, strike yang pertama menggunakan soft rock Kui. Okay, geng, so ni saya tapau sikit, geng, tengok. Oh, okay, soft rock Kui kuning bas sekolah, kena mencakup. Okay, so tapau. Okay, geng, bye. Hari lagi kat tepi-tepi tu dia duduk. Curut ada makan ni. Yang kedua, wah, ini betul-betul curut, geng. Oh, sis. Betul-betul curut sangkut.
Oh, tak lekat kan. Aduh. Ada dia. Besar kan? Alhamdulillah. Kat tepi tu dia makan. Nasib baiklah lekat. Nasib baik dah naik darat kan? Memang inilah saiz tapau dia kan? So, tapau. Tak kena. Alah, bawah ni dia ada. Ni kan kita lalu dekat dia. Dia dah bangun lah, geng. Dia dah bangun, geng. Lembu dah bangun lah. Tak garang kot kan? Tak garang kot korang kan? Aku tak kacau pun. Aku nak mancing saja. Oh, berak. Meletup-meletup bunyi tai dia tu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dia kat situ, geng. Cakup, geng. Meletup dia ambil. So, memang saiz-saiz macam ni lah aku cari, geng. Aduh. Saiz tapau lah ni. Memang saiz macam ni aku tapau, geng. Oh, taik dia, meh. Dia dah belah boleh lah pancing sebelah sini, geng. Nak pancing sebelah sini lah. Alright. Size guys. Mantap. Sofrok kuyi. Mana kuning baskola, geng. Tercekik dia, geng. Alhamdulillah. So ni memang saiz tapau, geng. Tak sia-sia lah lembu tu belah. Kan dah dapat. Pergi sana lagi, pergi sana lagi. Jangan kacau dekat sini. Dia lepih, geng. Aduh, sayang. Besar. Dia gigit belit dia ke?
Tak kena juga. Dua kali. Baling depan ni tak kena. Baling dekat hujung tak kena. Oh, kan. Curut kan, yang banyak curut sini. Try lagi. Tahu dalam banyak-banyak curut ada seekor yang besar. Dia cakap dalam banyak-banyak curut mesti ada seekor yang besar kan. Dalam banyak-banyak curut mesti ada seekor yang besar kan. Alhamdulillah. Kan dah kata. Wow. Alhamdulillah. Oh. Gemuk kan. Besar kan. Oh. Oh kan. Alhamdulillah. Oh. Warna kuning. Dah habis. Dah kata dah. Dalam banyak-banyak curut mesti ada satu yang besar. So inilah dia geng. Oh. Gila gemuk. Dua ekor dah sekilo geng. So kita tapau. Alhamdulillah. Lima ekor dah kot. Alhamdulillah. Rezeki hari ni geng. Rezeki musim hujan. Musim banjir. Curut tang. Curut. Baik. Ada lembu geng. Menengok. Itu tanduk dia panjang. Itu pun sama. Try ikut tepi sini. Agak-agak. Harap-harap dia tak kejar lah geng. Harap dia tak kejar aku lah geng. Situ pada seekor. Ya. Kang kejar aku kang. Alhamdulillah geng, lepas. Lepas daripada anak lembu. Aduh geng. Monster geng. Alhamdulillah. Aduh lah geng. Kecil aku dia makan. Alhamdulillah geng. Saya sebaik geng. Syukur alhamdulillah. Gemuk eh. 3-4 ekor saya sama macam ni weh. Alhamdulillah rezeki geng. Oh, sofrok pun kena sikit je kan. Baik, dah tapau. Tak kena. Oh, tak dekat lah. Oh, lagi depan ni. Ingatkan dah tak ada. Yang lain pun je. Lagi. Strike lagi. Curit. Letup kan. Arohan. Alhamdulillah uncle.
Alhamdulillah geng, cakup lagi. So geng, gini dia hasil geng. Hasil soft rock kui. Basak geng. Okey geng, alhamdulillah tamatlah mancing untuk hari ini. So gasak geng, aku dapat tapau 7 ke 8 ekor macam tu. Ada juga curuk-curuk, aku release balik. Besar kita tapau geng. Okey geng, terima kasih semua yang menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kita jumpa next video. Jom. Bye bye bye. Oh. Dia tolong teman geng. Ada lembu. Jangan! Hahaha!